Sebab ini kita mesyuarat Jabatan Kuasa Induk untuk majlis pelancaran majlis Bandara Iskandar Puteri, majlis pengisytiharan untuk majlis Bandara Iskandar Puteri yang mana pada 12 Oktober 2016 melalui mesyuarat kerajaan bertarikh bilangan 1760 / 2016 kerajaan telah bersetuju untuk majlis perbandaran Johor Bahru Tengah ini dinaik taraf kepada majlis bandaraya. So pada 24 Ogos 2017 jemaah menteri telah setuju untuk 11 Ogos 2017 ya, jemaah menteri telah setuju dengan cadangan kerajaan negeri untuk naik taraf majlis perbandaran Johor Bahru Tengah kepada majlis bandaraya Iskandar Puteri. So majlis pengisytiharan majlis bandaraya Iskandar Puteri ini akan dilakukan oleh Bahruli Yang Maha Mulia Tuanku pada 22 hari bulan November sempena dengan hari keputeraan baginda di tempat dia, di tapak bangunan baru Majlis Bandaraya Iskandar Puteri ini. So pada 23 hari bulan akan dilakukan majlis pelantikan Datuk Bandar yang pertama di Dewan Negeri. Majlis itu di Dewan Negeri.